Hello kids. Hello kids. Today is Saturday. Saturday. Let's learn numbers. Let's learn numbers. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. 11. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 16. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 21. 21. 22. 22. 23. 24. 25. 26. 26. 27. 28. 28. 29. 30. 30. 31. 31. 32. 32. 33. 34. 34. 35. 35. 36. 37. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100.